Bismillah. Bis. Bis. Bismillah, repeat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Sha. Sa. Jim. Jim. Ha. Ha. Ho. Ho. Dal. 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 Ro. Ro. Za. Sin. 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 Sad. Sad. Dad. Sad. Dad. Dad. Ta. Ta. Da. Ta. Ain. Ain. Ogen. Pe. Kap. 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 Lam. Lam. Mim. Mim. Nun. Nun. Wow. Awa. Ehe. Lemalip. Lemalip. Amjah. Amjah. I. Ya. Iya. Maneng. Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Duh, atuk. Ta. Sha. Sha. Jim. Jim. Ha. Ha. Ho. Ha. Dal. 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 Ro. Ro. Za. Sa. Sin. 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 Sod. Sa. Dod. Sa. Dod. Ta. Ta. Do. Ain. Apa ke? O. Ogin. Ogin. Pe. Pe. Kop. Kap. Kap. Lam. Kap. Kap. Lam. Lam. Hmm? Mim. Mim. Nun. Nun. Wow. Wow. Ahe. Lemalip. Lemalip. Amjah. I. Iya. Wih, pintar. Sadaqallahul ad. Di.